Aja. Nama binatang satu huruf. Satu huruf. Ikan. Betul. Dua huruf. Udang. Udang G. Udang. Ya. Nama buahan 10 macam, satu titik. Rujak. Betul. Betul. 10 macam, satu titik. Betul. Nama buah-buahan yang ujungnya K. Apel ya. Kapal berarti. 10 macam. Apa? Apa? 10 macam. Waktunya 5 detik. 10 macam. Rujak. Macamnya K. Ada pubah kata. Contoh salah. Terus cari. Rujak ke orang. Yang 10 macam. Nyo yang ujungnya K. Salah kan betul, tidak kan betul. Kakao. Layan je kan? Kakao. Pokok gampang. Punai lu. Jangan. Tak jeruk. Ka lebar. Habis. Kalau pe. Ada peluh dah ke. Kalau Lebih detik ya. Lebih detik ya. Oh. Ya itu. Jangan tu. Langsat. Tak nyerah itu. Belah je. Bangkat lagi. Langkah ujung. Bangkat lagi tu. Langkah. Tak tahu. Nyerah. Nyerah. Tomat busuk. Telur busuk. Mangga busuk. Salak busuk. Jeruk busuk. Lanjut kau. Wah busuk dah ke ni. Wah busuk dah Bandung. Jangan. Kau ingat semua. Hilang. Lagi tu kawan kau. Oh ni jadi ni 1 juta subscriber ni. Badan no nampak lah sekali-sekali. Dempak. Tak, baik kena lebih. Pak Jeb tu. Kau berapa tambah ada? Hai, untuk waktu nonton, subscribe dan subscribe orang kita juga. Viral di semua mama. That's what I'm doing. Kok Ya. sadi. Kan pamsang. Buka, sini anak apa?